Jadi untuk hari ini, Jasmine nak buat bubble tea. Ramai kan kalau you pergi Subang lah, you pergi KL kan, ramai je ada macam kedai bubble tea kan. Lepas tu, satu minuman tu macam mahal. RM12, RM11. Baik je I buat sendiri kan, sebab kalau I beli bahan-bahan, tak ada hari I boleh buat. So hari ni Jasmine nak eksperimen. Buat bubble tea tu nak ambil masa berapa jam untuk buat. Lepas tu susah tak? Lepas tu mahal tak nak beli bahan-bahan untuk buat apa tu ya? Pearl tu. Yeah. Let's go shopping. Let me see. Bubble tea. How to make bubble tea. Okay, you know what? Untuk buatkan benda lagi senang, I'm just gonna like follow Khairul Amin macam mana dia nak buat. So tengok jadi ke tak. Oh my god, my house is so messy. Oh my gosh. I'm supposed to do something yet, I forgot. Harap maaf. Aku tak faham lah dengan cepat. Macam mana orang mau? Oh my god, ada orang kat sini cepat-cepat orang kenal kita lah. Oh my god, I forgot to bring my grocery bag. Oh god, so scary lah knowing people that know you shit. Oh my god, dia parking betul-betul dekat kereta ai. Okay. Let's just like shop without the grocery bag. I feel so embarrassed bringing like my camera and then people shoot. Okay, we've got this menu. Gula perang. Let's look for gula perang. Excuse me, I'm looking for gula perang. Oh, here it is. Hey, gula perang and gula brown, is it the same? Brown sugar, yeah. So we'll get the cheapest one. Okay, this is the cheapest one, right? Warna hijau apple, merah jambu. Sebab kita nak betul-betul kan, so we want, kita nak yang hitam kan. Excuse me, do you have like black coloring? Actually, we don't have, we don't work here. Kita bukan. Oh, I'm not talking about him. Oh, I'm so sorry. Oh, shoot. Auntie, black coloring. It's okay. Black. So the closest to black is chocolate. This one is chocolate, don't you? Chocolate? Alright. Here? Yeah. There's only chocolate, I guess. Tepung ubi kayu. Ubi kayu tu apa eh? Corn starch eh? Itu jagung kan? Okay, $1.90. Oh, Allah. Oh, it says $1.75, is it? And then start making the tea. Macam mana nak buat milk tea eh? I tak boleh faham tau. Macam bila orang nak tulis resipi ni, diorang akan tulis macam satu karangan. So they write one essay to talk about all the history of milk tea. Just go straight into the milk tea. Lipton. I rasa ada Lipton kat rumah kot. Susu kan? Okay, susu. Let's go and find susu. Aku nak beli bak choy. Itulah masalahnya kalau kita pergi tempat macam ni kan. Since kita dah ada kat sini, belilah. So, what milk should we buy? Ini eh, sejat eh. Marigold, really? $2.79. Tapi ni kan, RM2.30. Okay, it's only 50 cents. Ais kat rumah ada, teh kat rumah ada. Okay, jom. Let's pay, let's see how much it costs. $17.15. Okay, so hari ni kita nak buat bubble tea and of course tadi I went shopping and apparently you hanya perlukan gula nak buat boba tu kan. Lepas tu you guna tepung, tapi bukan tepung apa-apa tau, kena ubi kayu. Lepas tu inilah untuk colour dia, tapi I rasa kan ni pun kalau you nak berjimat duit, tak perlu pun you nak beli ni. Ha, jimatlah RM3 you. Ni Lipton, I harap dia masih boleh minum sebab ni dari lama sudah, mungkin a few years, so I hope it's not expired. And ini adalah susu isian sejat. So none of these are sponsored. Gosh, I need to be paid to be sponsored. Now we go to the YouTube video kan? Apa nama dia? Khairul Amin eh? Okay, jap kita pergi tengok video dia. Hey, what's up guys? So hari ni kita what's up? Alamak, suara dia macam Sufian Suhaimi. Ah! Satu cawan air, lepas tu... Jap. Setengah cawan brown sugar. Setengah cawan eh. So setengah cawan eh.
Wow, so sweet. How much sugar are they using? I rasa sebab I tak suka terlalu manis, so I hanya cawan macam ni je, tak perlulah setengah cawan. Kita tak nak. Oh my god, I feel like it's too much. Shit. Tapi dia tak kata berapa panas kan? I rasa kena add water sikit lah. Lagi cantik lah. Kau ingat dia hitam sebab apa? Dawat soto. Okay, so macam ni eh. Asal si Khairul punya cantik dia punya tu, I macam pasir lah. Kena sejuk dulu lagi. Okay? Oh my gosh, it's so hard to do. You see my this one? Dah semua putih dah. I paling benci washing dishes. Lap. I tak suka minum cawan yang basah. And then? I still think I put too much water. Kalau tak berguna, rasa dulu. I tak berani nak minum. Kenapa? Kalau dia macam tak menarik. I think it's cooler. Oh my god, penat okay. Sudah. Okay, so uli-uli. Ini sampai jadi bulat. Tak boleh lah dia punya texture. Memang tak boleh lah. I rasa you know why? I pecah-pecah tadi. Tengok ni ha, pecah-pecah. Ayo. Fokus sama kak. Tapi dia buat kau punya pearl tu lagi cantik. Ayuh, kau ingat? Tambah jahit. So, tambah air. Tambah air sikit. Dia jadi macam coklat sikit lah. Tengok, how? I memang seorang isteri mitali. I rasa I boleh jadi isteri rumah yang baik sangat. Sampai jimat duit tak nak beli milk tea. Tapi malangnya saya tak ada suami. Boyfriend pun tidak ada. Oh. I'm so drama. I rasa tu kena add tepung lah. You jangan rasa, you teruskan. You kejap, teruskan. I pula yang marah. Boleh teruskan. Awak ni seorang suami yang jahat tau. Ni berapa lama kena buat ni? Sampai dia jadi macam tu. Khairul dia ambil berapa masa untuk buat? Dia buat video dia cut. Lepas tu buat video dia cut memang nampak dah sekejap. Sekarang you kan nak reality show. Nak reality show, at least I give you reality show. Eh, asal videographer ni marah I eh. Ni macam biasanya orang canai buat, orang roti canai buat kan? Yeah. Oh, dik. Rubber, dik. Ta-da-da. I rasa nak mainkan lagu Piram ni. Ini, wow, look at this. Macam kuih kan? Okay, so kita potong kecil macam ni. Oh my god, banyaknya kerja kena buat. Ini kan, I rasa kena ada anak-anak untuk buat lah. Diorang suka buat kerja macam ni lah. I boleh tidur tau nak buat benda macam ni. Satu kali minum 4. Gula perang. Perang. Cukup dah. Air 4 gelas. Kalau aming tu, dia banyak boba tau. Kita sedikit je. Tak payahlah kita letak banyak air. Hei, bosannya kita nak tunggu ni, sayang. Mama potong rambut kuntul. Jasmine tak suka makan benda manis. So siapa yang nak mengorat saya, janganlah guna kata-kata yang manis. Jasmine tak termakan. Oh my god, I'm so nervous to drink this, you guys. Look at my bubble tea. Asal saya punya bubble ni tak masuk. Oh, patutlah dia terlalu besar. Patutlah dia start kat sini jap. Jap. Hmm.
actually not bad. Tapi tak dapat kunyah. I tak dapat kunyah. What? It's still there. Rating I 3/10. Boba I 3.5/10. So konklusinya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, walaupun boba itu adalah RM11 ke RM8 ke RM9 ke kan, saya rasa berbaloi lah kan. Saya rasa kita dah ambil masa 3 jam nak buat boba ni kan. 3 jam tu kan, you boleh buat banyak kerja tau nak untung balik RM7 tu, RM8 tu ha. Jadi, jangan sebab nak jimatkan duit, buang masa 3 jam. Nasihat saya, belilah boba kat luar. Nasib kita potong tadi boba tu ha. Tak nak minum lah, tak ada taste lah.